video kam. Nih, oh, yang dim nih bir rata nih nih le. Iku menure yo. Ha? Nakanda. Nakanda boleh kok. Nakanda ni bukan nakanda ini. Nah. Ura type orang kaki. Ura type orang tak kena itu ustu. Urua beri nagi. Tes bal lah. Kibat tu. Panir tu masih jaya. Panir tu. Dua kembali? Zah bay, thanks. Zah bay, hang lain je. Deshau, ada kena ide. Mari nak ke? Dua guna ni. Jepal kat mana? Mana? Ya, lak. Selak. Cepat pun jangan biar. Kita nak kelana hangam.